Dan saya pasti tuan-tuan sudah pun Melalui Ziarah-ziarah uh, pada Keluarga terdekat uh, Menerima kunjungan daripada Rakan taulan terdekat ya. Yeah. Uh, cuma tinggal Kita kata wah, raya ini sebulan ya, yeah. Sebulan ini panjang lagi Jadi kita akan menerima pula Mungkin kehadiran jiran-jiran Kawan-kawan sekerja Rakan sekampung uh, Rakan kom, uh, grup ngeteh ke grup basikal ke grup motor besar ke banyak-banyak grup bolehlah ya kita apa susun-susun jadual ya untuk kita berziarah antara satu sama lain dalam bulan Syawal ini insyaallah ya sebab kita suasana tak macam di Arab Saudi ya kalau di Arab Saudi sana rayanya sehari je masuk hari kedua orang dah puasa dah tak saya sebab saya sendiri melalui bila saya tahun 2018 saya pergi umrah di hujung Ramadan dan saya balik pada 4 Syawal, saya ingat 4 Syawal. Memang biasa. Raya pertama tu je memang rasa meriah lah Sembayang apa raya seharian tu memang masing-masing dah jumpa berpeluk bersalaman. Esok raya kedua dah puasa semua dah. Sunyi dah. Kedai buka macam biasa. Kita tengok macam tak raya ke? Kalau kita di sini tak cukup 30 hari. Kita di sini kena 45 hari. Ya, eh? dah habis bulan Syawal, masuk Zulqaidah tu, masih ada lagi rumah terbuka. kadang-kadang siap rumah terbuka tu dibuat untuk majlis kesyukuran sebab nak pergi haji. Ah, mana dah masuk Zulqaidah dah. Pun tak habis lagi rumah terbuka. Itu di Malaysia lah. Ya, kalau di sana tak ada, tak rasa untuk ya, pada musim raya kedua semua dah berjalan seperti biasa berniaga seperti biasa ya yang bagi apa masjid haram beritikaf ramai yang berpuasa ya pada raya kedua tu saya pergi masjid ramai yang masih berpuasa saya pula tak puasa dah biasa di sini mana puasa raya kedua kita dah seminggu lebih baru puasa dekat sana tu biasalah Raya kedua pun makan lah Tapi pergi masjid, oh, semuanya puasa Jadi bila nak maghrib tu, dia nak bentang kain panjang tu Seram Kita pun buat macam-macam puasa lah Sama-sama berbuka Padahal tak puasa pun <laughs> Sampai kita rasa malu bila tak berpuasa pada raya kedua di sana uh, Di sini kalau raya kedua berpuasa Wah pelik, hebat kita kalau di sini di Sini kalau di, kita di sini biasa orang, -orang tua kot Orang tua yang dah mungkin tak kawan mana, mana, mungkin puasa lah raya kedua. Tapi kalau macam kita ni raya kedua, pelik kalau puasa. Eh masih apa? Banyak lagi destinasi yang ah, yang nak dituju. Eh Allah alam tu kadar eh, ah, sedikit berbicara tentang hari raya. Eh, hari yang gembira, Gem gembira sebab apa tuan tuan? Gembira sebab kita telah berjaya mengharungi hawa nafsu sepanjang bulan Ramadan. Jadi selayaknya kita meraihkannya pada hari syawal Sebab itulah sepatutnya orang yang layak berhari raya Adalah orang yang benar-benar menghidupkan bulan puasa Tetapi kita dah terbalik Biasanya yang puasa yang lebih kurang yang ala kadar Itulah yang rayanya raya sakan Yang puasanya betul-betul menghidupkan bulan Ramadan Rayanya ala kadar saja Dah terbalik Ya Sedangkan peraya itu yang layak hanya mereka yang menghidupkan bulan Ramadan Dan itu sebagai hari kemenangan ya? Tapi kita kadang-kadang dah rasa tak malu dah Puasa ala kadarnya Kadang-kadang terawih pun dah ke mana Sibuk dengan shopping, dengan jalan, dengan macam-macam program Tapi bila raya, dialah yang paling ke depan Dia yang paling handsome Pakai sampin paling-paling lawa Nak meraihkan konon-kononnya Pulang syawal lah ya? Itu kadang-kadang kita rasa Baguslah dia meraihkan Tapi sepatutnya dia merasa dia sendiri itu Malu lah sebab dia tidak Meraihkan Ramadan dengan sebaik Mungkin ya. Tapi bukan tuan-tuan, ni tempat orang lain Tuan-tuan semua bagus-bagus, insyaAllah Baik Kita masuk ke kuliah kita Dalam bab akidah Ahli sunnah wal jamaah kita telah pun masuk fasal yang keenam penjelasan tentang tauhid uluhiyah ya. dan di pada muka surat 70 perenggan yang kedua kalau nak tengok kita lah kita ada di depan ya kalau sama nak ambil kita lah ni ada ke depan tu kalau sama nak ambil kita lah ya. Yeah. kalau tak pun tuan-tuan dengar jelah tuan-tuan hebat-hebat semua otak komputer ha dengar je zup masuk saya pun tengok kitab ya Baik, sehubungan dengan ini, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ialah mentauhidkan. Tauhid itu mensatukan, mengesakan dengan penuh yakin, tidak ada keraguan. Tidak ada was-was. Ha? Dengan penuh yakin tentang ketauhidan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada kuasa yang lain selain pada Allah Subhanahu wa taala dan seseorang itu wajib beribadah pada semua ibadahnya dituju pada Allah Subhanahu taala ya tidak boleh tuju ibadah kepada yang lain kadang-kadang ada percaya pada Allah taala percaya tapi dalam ibadah ada dipesungkan niat pada yang lain pula kadang-kadang ha, ya? kita tak perasan tapi berlaku itu yang kadang-kadang kita disebut malam kita beriman siangnya kita syirik Nanti lepas syirik kita taubat Beriman balik, malam syirik balik Oi, Boleh berlaku begitu? Boleh Ya Elok-elok dah kita sembahyang Di surau masjid Ya Berdoa kepada Allah Ta'ala Berikan apa petunjuk Hidayat Jalan yang lurus ya Berikan pedoman Alhamdulillah Kalau keluar Pergi main nombor ekor pula Pergi apa pula, apa keramat pula. ah ha, kubur-kubur minta no, apa? Ha, hmm. apa cucu datang nak minta tolong. Ha, atuk tolong saya, tolong cucu. Tak siapa cucu siapa saya tak tahu. Ha, berkat doa baginda Ali. Tak Ali mana pun saya pun tak tahu. Uh, ya. Yeah. <laughs> Macam-macam ada orang ni. Pergi surau-surau juga. Keluar tengok jumpa dekat spot Toto. Tikam nombor. Ada kat kapal tu Bukan tak ada orang Melayu tu ha, Ada Ataupun yang jual kat tepi jalan tu Kita tengah traffic light tu Kan dia kata-kata Cermin jual nombor Dia buka macam cepat-cepat Bayar ambil cepat-cepat tutup Masa buka nampak orang Melayu Bukan semuanya orang India Orang China Tikam jugalah Kod-kod dapat eh, Nasib baik eh, Nak juga eh. Untung sabut timbul Untung batu tenggelam Ya, kadang-kadang kita dalam, dalam keadaan kita hidup seharian kita tak sedar kita dah mensyirikkan Allah Taala, percaya pada benda yang lain untuk kita memohon kekayaan, mengharap pada yang lain pada Allah. Sedangkan baru keluar pada surau. Itu kadang-kadang kejap beriman, kejap syirik, kejap beriman, kejap syirik. Ya. Jadi kita yang kena yakin, ya, apa sahaja permohonan mesti dituju pada Allah Ta'ala ya? Sebab dia yang maha mendengar Maha mengetahui ha? Maha memberi pertolongan Maha pemurah Pemurah dan penyayang Yang kita sebut selalu ya? Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah yang maha pemurah Lagi maha penyayang Kita nak pemurah dengan penyayang tak mahu pemurah saja. Allah pemurah pada semua orang. Bahkan orang yang bukan Islam dah lebih kaya daripada yang Islam. Jutawan-jutawan semuanya. Ha, tak ada pun namanya bin. Ha, Ataupun namanya haji ke. Cuba tengok orang-orang kaya di Malaysia. Nak jumpa namanya yang Melayu tu, namanya Muhammad ke, namanya uh, Samsul ke, namanya apa ke dah setelah mungkin 15 nama baru muncul nama orang Melayu. Ya. di atas semua nama Cina, nama India. Ha, yang namanya Ananda Krishnan ke Robert Kwok ke apa uh, apa tauke genting ke itu dah tiada tahu dah dia apa mengungguli kedudukan orang-orang terkahir di Malaysia. Ya? Bukan mereka beriman pun dia pun sembah apa kita pun tak tahu sembah apa. Tapi Allah Maha Pemurah. Allah memberi kekayaan kepada siapa yang yang dia mahu. Tetapi kita mahukan sifat Allah yang penyayang, rahim. Biarlah dia beri kita dengan penuh kasih sayang, bukan beri rezeki dengan campaknya tu. Ya. Kita macam anak-anak kita lah kan dengan bapak-bapak kita. Kalau an dah anak kan, mak bapak macam mana punya tolong juga kadang-kadang tolong bagi tapi geram Hi, geramnya ketuk kepala tapi bagi juga bagi nak kadang, kadang geram kalau kita jadi anak yang baik kan bagi dengan nah Mat, ayah memberi dengan perasaan sayang pada anak kita nak yang begitu bukannya bagi campak je nah ambil kau lah berampus kau di sini dapat juga tapi dengan tiada perasaan rahim tu yang kita mahu ya kita nak kita dapat rezeki dengan perasaan dengan apa sifat Allah yang pemurah dan penyayang. Ya. Oleh yang demikian wajib bagi seseorang itu dalam semua ibadah mereka dilakukan dengan hati yang ikhlas. Ya. Nak ibadah kena ikhlas. Ya, sebab semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, tidak yang lain-lain. Itu -lain. ha, kerana kita kena pastikan ya. Jangan ada niat yang lain pada Allah Taala. Jangan sembahyang kerana ada niat untuk manusia. Ha. Sebab di akhirat besok mana-mana yang beribadah kerana manusia, mungkin nak riak menunjuk-nunjuk dan sebagainya, maka di akhirat besok mintalah pahala daripada orang yang kita riakkan itu. Ha? Pak Pak akhirat, Pak Imam, bagilah aku pahala. Apa hal minta aku pula? Eh, hari tu kat dunia saya sembahyang biar Pak Imam nampak saya ni hebat. Puji saya hebat. Boleh nanti saya jadi imam, imam kemudian bila imam dah pencen, oh nak jadi imam rupanya. Oh, kamu tak cakap awal-awal. Tapi kena kerana apa? Nak riak, aku tak boleh bagi pahala. Aku sendiri pun tak cukup pahala nak bagi orang. Kita pun tak cukup pahala. Nak minta pertolongan lagi Hang pula duduk sibuk nak minta aku minta pahala Pergi sana Tak dapat tolong Yang kita duduk menuju ke dia kenapa Tak suruh pun ha? Ya. tu beribadah pada Allah Ta'ala Sebab Allah yang memberikan Pahala ya, Bukan manusia Baik Jadi dalam bab aa, aa, Dalam ikhlas ini Ya Ikhlas itu tulus hati Beribadah semata-mata Kasih kepada Allah Maka janganlah seseorang itu beribadah Mengasihi yang lain Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Dan jangan pula Melebih-lebihkan kasih Selain pada Allah ta'ala Sesiapa yang mengasihi Dan melebihkan yang lain pada Allah Ta'ala Maka mereka itu adalah termasuk dalam golongan orang-orang yang musyrikin Yaitu orang-orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala ya. Bila kita ibadah kena ikhlas Jangan fikir manusia kiri kanan ya. Ikhlas ni kalau ikut untuk guru saya Bapak ikhlas ni macam kita pergi buang air besar Tak fikir dah kita yang kita Kita fikir tak ada nak menunjuk pada siapa Buat lillahi ta'ala kalau nak derma tu Derma Letak duit Pergi dah Tak ada fikir-fikir lagi dah ha. Tapi kalau kita tak ada ikhlas Mungkin Keluar mula seringgit Eh Orang sebelah tengok pula Sikit pula Biar tunjuk sikit Keluarlah RM50 Sebab ush, boleh tahan Kita pun rasa bangga masukkan duit Pergi bila pergi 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 hati tu, tu tak karuan. Banyak pula lima ringgit Patut tadi lima ringgit cukup lah. Benda yang tak ikhlas ni dia akan kita akan terfikir-fikir aja. Terfikir-fikir. Ya. Sedangkan tok guru saya kata kalau benda ikhlas tu kita buat bagi serah pada ta Allah Taala. Tawakal dah tak payah fikir dah. Ha, tu kata macam orang buang air besar tu. Buang tinggal. Tak adalah buang duk tengok-tengok sibuk nak tengok fikir lagi. Ada yang tengok. Ah. Ha ya sibuk dia tengok apa yang dibuang warnanya macam mana tak payahlah <tuh>, tak ada kerja ya orang ikhlas kerana ta Allah taala ya bukan kerana orang keliling bukan kerana orang paksa ya kita buat ya atas kehendak diri kita sendiri Sebab itulah Rasulullah ada mengatakan bahawa Aku paling takut Dengan Syirik kecil Di kalangan umatku Maka sahabat bertanya Apa itu syirik kecil? Syirik kecil itu ialah Ria dalam Ibadat Rasulullah takut Rasulullah mengatakan aku bimbang di kalangan umatku Bila ibadah kita ni Bukan kerana Allah Ta'ala tapi kerana makhluk yang lain Mungkin ada tujuan yang lain lah Kita tak tahu Wallah alam Hanya kita sendiri yang tahu Apa yang ada dalam hati kita Semua ada kita betul-betul sembahyang kerana Allah Ta'ala Ataupun sayang sembahyang kerana Biar mertua puji kita bagus Ataupun biar jiran sebelah kata kita ni hebat Dan sebagainya Ya Hanya kita saja yang tahu. Kita yang rasa. Orang tengok kita sama je Ha? tetapi Allah boleh menilai mana manusia yang ikhlas, mana manusia yang ada perasaan riak dalam diri masing-masing. Bila ada perasaan riak, maka ibadahnya tertolak. Ha, ya, bila ada riak. Okey. Ya? Dan riak pun ada dia ada ada dua jenis. Benar saya pernah bencik, bentang tapi mungkin kita boleh ulang semula ya untuk kita ingat semula. Benar riak ni dia ada ada dua kategori. Satu riak sepenuhnya, satu riak separuh separuh. Eh? Riak separuh separuh ni orang yang memang dia nak buat. Eh? Tak ada orang ke, ada orang ke dia buat. Memang dia nak buat. Contoh dia nak sembahyang, dia makan sembahyang. Sama ada ada orang ke tak ada orang dia akan sembahyang. Tapi bila ada orang tu dia naik action yang lain macam sikit. Bila tak ada orang pakai pagoda je. Kadang tak pakai baju pun, sembayang pakai kain, tutup je Tinggi sikit, atas pusat, sembayang je Janji, cukup syarat tutup aurat Sah, memang sah Tapi tak patut mengada Allah pakai kain, tak pakai baju eh? Tapi bila pergi buat berhadapan Allah Di kalangan manusia yang ramai Boleh pula, Masya Allah, serbannya satu pikul Celaknya lagi oh, Bukan setakat jerban ada selempang serban lagi oh, macam-macam oh, ngalah kalah tok syekh mana dia dan dia ada perasaan nak supaya mendapat pujian daripada orang orang ha, ini dikatakan Riak yang separuh-separuh sebab dia memang nak buat cuma bila ada manusia dia memperhebatkan lagi perbuatannya ya dan dalam keadaan ibadah yang begini, ada ulama-ulama ulama mengatakan ibadah yang tertolak. Sebab ada riak di situ. Tetapi ada ulama mengatakan karena dia memang hendak mem melakukan perbuatan tersebut. Cuma ada penambahan kerana ada riak kepada manusia. Jadi itu di situ ada mungkin separuh-separuh. Mudah-mudahan Allah mahu menerima lagi niat asal dia yang dia memang nak solat. Cuma penambahan riak itu kepada manusia, ah yang itu tertolak. Tapi yang asal tu insyaallah masih diterima. Berapa persen yang dia ikhlasnya eh, itu yang diterima insyaallah. Tapi ulama mengatakan mudah-mudahan bahawa pendapat mereka itu tak muktamad. Apa-apa pun ya terserah pada Allah Taala sama ada nak menerima ataupun ataupun tidak. Ha, yang tertolak betul-betul total apabila riak yang sepenuhnya yang kalau tak ada manusia dia tak buat Ha? mungkin memang di tanah baun memang dia tak jenis orang tak sembahyang jenis tak puasa tuk tuk datang pula mak bapak ni ke rumah tak sembahyang tak patut dah datang kena sembahyang ha? baru dok sibuk cari sejadah kat mana terlekung kat mana selama tak pernah buat pun ah ha, yang ini memang riak sepenuhnya sebab dia memang tak buat jika tiada manusia dan dia buat semata-mata sepenuhnya kerana manusia yang ini yang ulama katakan totally ibadah begini tertolak kerana dia beribadah sepenuhnya kerana manusia bukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah taala dalam surah Al-Baqarah ayat 128. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah wal ladzina amanu ashaddu hubban ada di antara manusia yang mengambil selain daripada Allah untuk menjadi sekutu-sekutu Allah mereka mengasihinya yakni dengan memuja dan mentaatinya sebagaimana mereka mengasihi Allah sedang orang-orang yang beriman itu lebih kasih dan taat kepada Allah ha, ya dia mengambil selain pada Allah ya untuk dikasihi untuk dipujinya untuk ditaatinya ha ya kadang-kadang kita tak perasan bila hidup kita kadang, kadang kebergantungan pada Allah dah hilang tetapi bergantung pada manusia lebih tinggi ya seolah-olah manusia itulah penentu rezeki kita Ih, eh, kalau tak ada orang ni memang matilah kita ni dia lah yang bagi kita kerja Kalau tak ada, tak ada, dia, mati kita tak ada kerja Tak ada duit, tak ada nak nak makan oh. Bila dia dengar ayat tu seolah-olah macam manusia tu yang menjadi penentu Rezeki kita, penentu hidup mati kita Ya yeah? Manusia itu sebagai asbab untuk kita mendapat kerja ya? Yeah? Tetapi bukan kerana dia semata-mata Kita boleh hidup Allah lah yang memberi peluang dan ruang. Sebab Allah tak datangkan rezeki pada kita, bom, letak depan mata kita. Didatangkan melalui makhluk-makhluk yang lain. Ya. Kadang kita berdoa, Ya Allah berilah aku kekayaan. Bukan nak bagi jatuh 2 juta depan depan kita. Tidak. Allah makbulkan. Didatangkan orang lain. Eh? mungkin eh? didatangkan ahli perniagaan ke, ahli syukri ke, Datuk Wida ke, Contohlah tiba-tiba datang rumah kita. Ha, oh, yo, ya? datang Sri Bida lah contoh. Ah, Ambo pun tak tahulah tiba-tiba mimpi jumpa jumpa apa nak bagi kerja pula sebab tak tahu kenapa. Tiba-tiba sampai ke rumah rumah sini. Contohlah nak bagi kerja. Nak bagi kita peluang pekerjaan. Kita buat, eh, oh iya ke? Oh mana? Sebab Allah memberi memberikan kita peluang melalui makhluk yang dihantar kepada kita. Itulah rezekinya. Ha? Kadang kita Allah peniaga tak jadi apa? Ha, Bankrap sebagainya. Kita doa supaya kita dimajukan peniagaan. Allah hantar orang berjumpa dengan kita. Ha? Yang memang tengah mencari apa mencari peniaga-peniaga untuk dibantu. Itu caranya. Mana bukan oh tengok oh, kerana dialah aku maha apa pandai. Soalnya itulah pertolongan yang Allah beri melalui orang itu kepada kita. Asbab Allah dah memperkenankan doa doa kita. Itu kadang-kadang kita tak perasan. Dengan pelbagai jalan, dengan pelbagai sebab Allah memberi kita rezeki. Kadang-kadang sampai dengan kadang, kadang kita tak terperasan. Rezeki itu Allah datangkan kepada kepada kita. Ya. Baik, tadi yang pertama ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, wajib menyembah, berdoa, bertawakal dan roja. Roja ni maknanya mengharap, ya. Kalau dalam ejaan rumi dia R A J A apostrofi, koma atas tu. Rojak Bukan rojak buah, rojak petis bukan. Ini rojak dalam kaidah bahasa Arab. Atau ejanya ro jim alif hamza. Rojak itu maknanya mengharap. Ya. Maknanya kita menyembah, berdoa, bertawakal, berharap hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak kepada yang yang lain. Firman Allah Taala dalam surah Yunus ayat 106. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين dan janganlah engkau wahai Muhammad menyembah atau memuja yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala yang tidak dapat mendatangkan manfaat kepadamu dan tidak dapat juga mendatangkan mudarat kepadamu oleh itu sekiranya engkau mengerjakan yang demikian Maka saat itu Menjadilah engkau daripada Orang-orang yang berlaku zalim Terhadap diri sendiri Dengan perbuatan syirik itu Ya, ya Allah ber berfirman dalam Quran Ya wahai Muhammad Janganlah engkau sembah Muja selain Allah Ya Yang mana benda-benda ni Tidak mendatangkan manfaat, Tidak mendatangkan mudarat Haa dalam bab ini pun kita kadang-kadang kena berhati-hati tuan-tuan. Ya, kadang-kadang kita, kita kita ni kadang kadang ter apa sedikit terpesun juga dalam bab sesuatu yang boleh memberi manfaat dan mudarat. Ya, ya. Bila kita kadang-kadang terlalu bergantung pada satu ubat. Eh, ya? contoh kita dah ada penyakit, berubat sana tak baik, berubat sini tak baik. Ya. Macam-macam dah orang cadangkan Tak baik juga Lah-lah dia pun dah nekat. Ini last ni Kalau last tak baik juga Main dah putus asa dah Kalau ada orang cadangkan Jumpa orang ini Dan dia akan bagi satu ubat Yang memang Oh memang mujarab betul Dia jumpa Kebetulan baik pula Masya Allah Dia punya puji bukan main Hangpalah yang bagi aku Apa pun baik Ubat hangpal ni memang cukup berkesan Mujarab paling mujarab dalam dunia tak ada yang lain. Fah? Ha? Siap dia pergi promosi dengan kawan kawannya. Ya. Aku garanti. Ha, ya, ubat ni memang berkesan. Garanti lagi dia bagi garanti. Ha ada moho lagi. Ya. Betul kadang-kadang kita bila kepercayaan keterlaluan begitu kadang-kadang boleh merosakkan akidah. Ya, eh, kita takut begitu. Betul asbab kerana ubat itu kita baik Asbab kerana tok dukung itu membantu kita untuk pulih Tapi apapun punca asalnya Allah telah memberi keizinan untuk kita pulih ya. Yang itu jangan lupa Jangan sampai kita terlalu merasakan Orang ini, ubat inilah yang betul-betul memulihkan aku ha. Sehingga menjadi sehat sehingga ini. sehingga kita lupa tentang Allah lah yang memberikan kesembuhan kepada kita melalui orang tadi, melalui ubat tadi. Ha, ya. Ha, yang. Bila kalau orang-orang yang menjaga lidah dia dalam berkata-kata al-ali tasawuf sangat berhati-hati menjaga percakapan dia. Ya. Cakap yang kita rasa biasa tapi pada dia mungkin sudah membahayakan akidah. Ya kadang, -kadang tapi kita kadang, kadang tak perasan. Oh, sebab ubat ni lah aku baik. kita dengar biasa je. Tapi orang yang berfikir mendalami, menjaga kata-kata lisan dia, itu adalah kata-kata yang bahaya. Takut-takut dia ter, terlalu mempercayai kebergantungan dengan benda inilah dia pulih sepenuhnya. Kita boleh merasakan, okay, Alhamdulillah, aku atas keizinan Allah Ta'ala Aku makan ini ni, baik Tapi kalau makan tak baik, nak macam mana Allah tak beri keizinan Maksudnya kita kena Maksudnya kita dalam keadaan kita kena kawal Perasaan kita, kata-kata kita Tentang kebergantungan kita Pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Yang lain hanya wasilah Hanya jalan untuk mencapai matlamat Bukan Punca utama matlamat Hanya mencapai jalan untuk mencapai matlamat sedangkan punca utama adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam surah Al-Maidah ayat 23. A'udhu billahi minasyaitanir rajim wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dan kepada Allah jualah hendaknya kamu semua berserah jika kamu orang-orang yang beriman. Ya, berserah pada Allah Subhanahu wa Ta ta'ala Dan firman Allah Taala lagi dalam surah Al-Baqarah ayat 218 Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuuna rahmatallahi Allahu ghafurur rahim Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan orang dan yang berjuang pada jalan Allah untuk menegakkan agama Islam mereka itulah orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah SWT. dan ingatlah Allah amat pengampun lagi amat mengasihani. Okay. Nah, semua semua ayat ini semua cerita tentang bagaimana kita bergantung pada Allah taala, orang yang beriman, berjuang, berjihad, berhijrah. Ya. Okay. Mereka semua itu mengharapkan rahmat Allah subhanahu wa ya, ta'ala Saya sebut tadi kan, rahmat ya? Dan rahim Allah subhanahu wa ta'ala Itu yang kedua ya? Pertama tadi cerita tentang ikhlas Dan ibadat Yang kedua kita dalam menyembah, berdoa, bertawakal dan mengharap hanya pada Allah. Rojak, ya? ingat. Rojak itu mengharap pada Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, wajib merasa khauf. Khawawfa khawfun. Takut. Ya? Ketakutan dan gerun. Kepada Allah Ta'ala saja. Jadi sebenarnya ada gandingan tau. Sebablah kita selalu disebut kita adalah merasa takut khauf pada Allah Ta'ala pada masa sama kita rojak mengharap akan rahmat Allah Ta'ala khauf wa rojak takut dan mengharap ya. sebagai orang yang beriman kita kena takut pada Allah Ta'ala takut dengan ibadah kita ya. dengan begitu kita buat yang terbaik adakah cukup ibadah kita Adakah sempurna ibadah kita? Eh? Kita rasa takut. Bukan rasa happy je. Macam happy ni macam ai dah cukup dah ibadah kita, relax tenang je. Ya, eh? macam tak ada masalah. Ya. Eh? Sebab sebagai orang yang beriman, semakin dia beribadah, beribadah, dia terasa tak cukup lagi. Rasa kekurangan lagi. Masih takut lagi dengan keadaan ibadahnya yang mungkin tak, adakah diterima ataupun tidak. Tapi pada masa sama, dia ada sifat rojak mengharap supaya Allah menerima ibadah kita ya seadanya sekadarnya ya Maksudnya kita buat yang terbaik pada masa yang sama kita mengharap Allah menerima ibadah kita uh, itu kita dalam dalam keadaan macam orang beriman ya sebab orang yang betul beriman dia takkan rasa cukup dengan apa yang ada rasa kekurangan tapi orang tak beriman, oh okey je. Ibadah sikit je, rasa dah orang oh, okey dah. Yang kurang imannya, buat sikit, terasa hebat. Buat sikit, terasa macam dah banyak ibadat. Kiamulail baru sekali. Setelah mungkin berbulan-bulan, mungkin bertahun, pun dah rasa, oh aku dah kiamulail, hebat rasanya. Orang yang kiamulail, hari-hari kiamulail, pun rasa tak cukup lagi. Allah masih kurang ibadah dan sebagainya. Ya? Yeah. Itu betul betul orang beriman. Semakin banyak dia beribadah, semakin banyak dia berusaha, dia terasa tak cukup lagi. Uh, Terkadang kalau orang yang betul betul beriman, dia kiamulal hari hari pun terasa tak cukup. Tapi orang yang kurang imannya buat sekali terasa dah dah hebat. Oh hebat rasa aku hari ini. Untuk boleh boleh banding banding orang lain pula orang lain ni. Oh, dia terasa dia hebat. Masa tu jarum syaitan dah masuk dalam diri dia. Dia dicucuk dengan perasaan sum'ah, ujub, riak, takabur dengan ibadah kita. Syaitan ni tuan-tuan, dia ganggu kita bukan semata-mata dalam bernama ibadat. Bukan perkara jahat je. Mana orang yang buat ibadat, dia suruh ibadat, ibadat. Tapi dia bermain sama, dia masuk dalam diri kita supaya ada perasaan riak, ujub, takabur, sombong dan sebagainya. Ya. Itu permainan syaitan. Jadi kita kena ber, berhati-hati. Ha, ya. Maknanya syaitan merosakkan diri kita dalam bab ibadat. Bukan dalam perkara yang jahat. Wallahu alam. Saya tunggu dulu. Wallahu alam. Cukup untuk malam ini. Ya, InsyaAllah kita jumpa lagi pada kuliah yang akan datang.

اخر كلام والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الله اكبر الله اكبر الله, أكبر الله